Kebawah Dulia Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Muizzaddin Waddaulah Ibni Almarhum Sultan Haji Umar Ali Saifuddin Saadul Khairuddin Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam telah berkenan menghantar titah perutusan tahniah kepada tuan yang terutama Ferdinand Romaldos Marcus Jr berikutan dengan majlis mengangkat sumpah sebagai Presiden Republik Filipina yang ke-17 Sempena sambutan Hari Keputeraan ke-76 ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Senal Bolkiah Muizzaddin Waddaulah, Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khairi Waddin Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam dan bagi memeriahkan lagi sambutan berkenaan Sukacita rakyat dan penduduk negara ini supaya sama-sama mengibarkan bendera di rumah-rumah kediaman masing-masing dan bangunan-bangunan pejabat dan perniagaan serta pemasangan dan penyalaan lampu-lampu cucul di bangunan-bangunan kerajaan dan sektor swasta mulai esok 1 Julai 2022 sehingga Arihaat 31 Julai 2022. Dalam hubungan ini, pengiran-pengiran dan orang-orang yang dikurniakan gelaran akan mengibarkan bendera masing-masing dan bagi orang ramai pula akan mengibarkan bendera negara Brunei Darussalam. Status harian normal baru COVID-19. Lima kes dalam kategori empat iaitu mereka yang memerlukan bantuan oksigen dan di bawah pemantauan rapi. Kementerian Kesihatan juga memaklumkan 827 kes sembuh dilaporkan hari ini. Manakala jumlah keseluruhan pemberian dua dos vaksin COVID-19 bagi kanak-kanak berumur 5 hingga 11 tahun ialah 74.6% dan liputan bagi rakyat dan penduduk negara ini yang telah mendapatkan tiga dos vaksin adalah 73.1%, manakala 2.2% bagi empat dos vaksin. Jabatan Perdana Menteri dan jabatan-jabatan di bawahnya petang tadi mengadakan Majlis Doa Kesyukuran sempena memperingati Hari Puja Usia, Dulian Teramat Mulia, Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Malik, Ibni Kebawah Dulian Mahamulia, Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bulkiah Muizadin Waddaulah yang ke-39 tahun. Majlis berlangsung di Masjid Salehin Kompleks Bangunan Jabatan Perdana Menteri. Hadir yang berhormat Pihin Lela Raja, Meja General Bersara, Datuk Paduka Seri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Majlis bermula dengan bacaan surah Yasin beramai-ramai dipimpin oleh Awang Haji Muhammad Izzat Izzuddin bin Pegawan Pihin Khatib Datuk Paduka Haji Imran, Pegawai Hawa Masjid di Masjid as yang juga memimpin bacaan doa kesyukuran. Lebih 154 menteri dan timbalan menteri dari para ahli anggota UNESCO menyertai Prasidang Kemuncak Transforming Education. Ikuti bahan beritanya selepas ini. memanfaatkan perbincangan yang berkembang mengenai dengan transformasi pendidikan menghuraikan kandungan awal dan mewujudkan visi bersama merupakan objektif segmen peringkat tinggi persidangan kemuncak Transforming Education yang diadakan dalam format hybrid di ibu pejabat Pertubuhan Pendidikan Saintifik dan Kebudayaan Bangsa-Bangsa Bersatu UNESCO di Paris, Perancis dari 29 hingga 30 Jun 2022. Menyertai Prasidang Kemuncang yang berhormat Datin Seri Paduka Dr. Hajarul Maizah binti Haji Muhammad Saleh, Menteri Pendidikan. Prasidang Kemuncang disertai oleh lebih 154 menteri dan timbalan menteri daripada Ahli Anggota UNESCO dan wakil dari Agensi Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB, Organisasi Pelbagai Hala serta pihak pendidikan yang berkepentingan. Pembukaan Prasidang Kemuncak dirasmikan dengan video message daripada Tuan Yang Terutama Antonio Gotres, setiap Usaha Agung PBB. Prasidang Kemuncak antara lain bertujuan mencerangkan tindakan untuk Sidang Kemuncak Transformasi Pendidikan yang akan diadakan semasa Perhimpunan Agung PBB sesi ke-77 pada September 2022. Sebagai sebahagian daripada agenda, Presiden Kemuncak itu menyaksikan mesyuarat meja bulan yang yang mana menteri-menteri dari ahli anggota UNESCO menyatakan komitmen dalam transformasi pendidikan. Beberapa inisiatif mempelbagaikan ekonomi dilaksanakan dalam sektor seperti hiliran, makanan, pelancongan dan perkhidmatan yang dijangka dapat terus menyumbang kepada pertumbuhan sektor bukan minyak dan gas. Bagaimanapun, jelas timbalan Menteri Kewangan dan Ekonomi-Ekonomi, lebih banyak usaha diperlukan melalui pendekatan whole of nation, sama ada sektor awam dan swasta, serta sokongan seluruh lapisan rakyat di negara ini. Berucap pada majlis penutupan Minggu Ekonomi, sempena Persidangan dan Pameran Brunei, Brunei MYCE 2022, Awang Haji Khairuddin bin Haji Abdul Hamid berkata, sebagai ekonomi yang kecil, yang menjadi kebimbangan ialah ancaman deglobalisasiun. Manakala perpecahan ekonomi dunia akan menyebabkan peningkatan ketidakcekapan dan kos bagi negara Brunei Darussalam. We need to work closely with our partners both in the region and beyond to ensure that we are able to continue leveraging on our bilateral agreements, memorandums of understanding as well as our free trade agreements. At the same time, our global and regional connectivity has yet to be improved to allow our businesses and people to expand the overseas market. Majlis diselajurkan dengan penyampaian sijil penghargaan kepada para moderator dan ahli panel sepanjang Minggu Ekonomi diadakan. Beberapa bengkel juga diadakan dengan beberapa topik yang dapat memberikan peluang para usahawan berinteraksi dengan agensi-agensi dan orang awam mengenai penubuhan perniagaan dan cara memajukan perniagaan. Bersempena dengan Brunei MYCE 2022, Universiti Sultan Syarif Ali UNISA akan mengadakan Forum Ekonomi Islam pada Sabtu ini. Forum antaranya akan menyeroti semula zaman kegemilangan pemerintahan Kerajaan Islam Khalifah Umar bin Abdul Aziz dan kejayaan memerangi isu kemiskinan serta mengenal pasti kaedah terbaik menguruskan dan mentadbir harta kekayaan negara Islam dari sudut pengurusan Islam. Forum yang akan diadakan pada hari Sabtu ini bertajuk pengupayaan ekonomi negara Islam, sorotan pengurusan perbendaharaan pada zaman pemerintahan Khalifah Umar bin Abdul Aziz dan isu-isu yang akan diketengahkan ialah iaitu menyoroti kembali sejarah kegemilangan zaman pemerintahan Khalifah Umar bin Abdul Aziz dan juga mengenal pasti jenis sumber pendapatan ekonomi Islam yang diadaptasi pada zaman pemerintahan Islam yang moden pada masa kini. Borneo International Conference on Agro-Technology Baika 2022 julang kali diadakan bersempena Brunei MYCE 2022 dalam Minggu Ekonomi yang dianjurkan oleh Universiti Teknologi Brunei. Persidangan sehari bertemakan Technology for Agriculture 4.0 Bertujuan menjadikan sebagai satu platform untuk berkongsi informasi mengenai kajian selidik dan teknologi terkini yang digunakan dalam bidang agroteknologi. Persidangan akan berlangsung hari Sabtu, 2 Julai di Pusat Persidangan Antarabangsa Berakas juga juga um, akan memberi peluang untuk para penyelidik yang hadir nantilah, para penyelidik akademik, uh, para pelajar, uh, para peladang dan pengusaha um, untuk mengikuti inovasi terkini dan cabaran-cabaran yang ada dan sama-sama kita ini menolong untuk mencari jalan bagaimana uh, mengatasi cabaran-cabaran yang ada dalam bidang agrotechnology itu. So, mungkin melalui research collaboration or student internship penyertaan negara Brunei Darussalam ke Seminar Ulama Asia Tenggara 2022 dihasratkan akan dapat menjalin rangkaian yang bermanfaat untuk kepentingan negara khususnya dengan rakan-rakan sejawan serta para cendekiawan Islam dari rantau Asia Tenggara. Rombongan Kementerian Hal Ehwal Ugama yang diketuai oleh Pengeran Dato Seri Setia Haji Muhammad Tashim bin Pengeran Hasan, Timbalan Menteri Hal Ehwal Ugama Berada di Kuala Lumpur, Malaysia bagi menghadiri seminar tersebut hari ini. Seminar Ulama Asia Tenggara anjuran Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM dan Pejabat Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Malaysia dengan kerjasama Muslim World League MWL akan dihadiri oleh seribu peserta kalangan pemimpin dan cendekiawan Islam dari 20 buah negara. Tema seminar tahun ini Kesatuan Ummah Beberapa kertas kerja dibentangkan pada hari kedua seminar pakar pendidikan kedua pagi tadi di Universiti Brunei Darussalam. Seminar mengongsikan amalan terbaik yang disampaikan oleh para pakar tempatan yang mempunyai kemahiran dan pengetahuan dalam dasar pendidikan dan perancangan pendidikan serta analisis data dalam membandingkan pembelajaran pelajar yang berbeza bagi pendidik mengukur sistem pendidikan yang lebih tepat. Seminar juga menyaksikan beberapa projek penyelidikan yang menggunakan data penilaian dalam memacu membuat keputusan pada peringkat sekolah oleh pendidik yang ketika ini dalam latihan untuk menjadi pakar pendidikan. Hadir Dr. Syamsiah Zuraini Kencanawati binti Haji Tajudin, Setiausaha Tetap Teras Pendidikan Kementerian Pendidikan. Pejabat Urusan Jemaah Haji Negara Brunei Darussalam, Pertadbiran dan Perubatan di Arab Saudi baru-baru ini dijemput untuk mendengar penerangan berhubung insurans kesihatan yang termasuk dalam visa haji kendalian syarikat mutawifi Jemaah Haji Asia Tenggara. Penerangan diadakan di syarikat mutawifi Jemaah Haji Asia Tenggara Mekah Al-Mukarramah. Azizi Ahmad ada laporannya. Rombongan diketuai oleh Dr. Haji Muhammad Nur Hassanuddin bin Abdullah Kelali, Ketua Pejabat Urusan Jemaah Haji Negara Brunei Darussalam Perubatan. Penerangan disampaikan oleh Dr. Ahmad Abu Ubaid, Konsultan Projek Haji dan Umrah Syarikat Total Care Saudi. Syarikat Total Care Saudi adalah merupakan syarikat yang mewakili 26 buah syarikat insurans yang memberikan pelindungan terhadap jemaah haji. Insurans yang dikendalikan tersebut adalah bagi pemegang visa haji dan tempoh pelindungan bermula dari jemaah haji dicop masuk ke Arab Saudi sehingga mereka meninggalkan Arab Saudi atau sehingga tamat tempoh 75 hari. Dalam penerangan tersebut juga, pihak syarikat Total Care Saudi memaklumkan akan sentiasa bersedia untuk memberikan bantuan dan akan ada di semua tempat pelaksanaan manasik haji. Dari Mekah Al-Mukaramah, Aziz Ahmad melaporkan untuk Berita RTB. Tidak mampu untuk merungkap kata-kata selain mengucapkan Alhamdulillah dan sujud syukur kerana diberikan peluang untuk mengerjakan ibadah haji tahun ini. Bagi para saudara baru, peluang menjadi tetamu Allah adalah satu peluang keemasan. Bukan saja untuk mendalami lagi agama Islam, bahkan ianya adalah mimpi jadi kenyataan. Azizi Ahmad membawakan laporannya. Peluang menjadi Duyful Rahman tidak disiasiakan begitu saja. Bagi para saudara baru yang dianugerahkan tambang haji kurnia ke bawah duli yang maha mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan yang dipertuan negara Brunei Darussalam, kesempatan ini memberi peluang kepada mereka untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu dengan melipat gandakan amal ibadah ketika berada di Tanah Suci. Berbanyak-banyak terima kasih dan syukur kehadiran Allah kerana telah dikurniakan dengan uh, tambang haji uh, kurnia daripada kebawah duli uh, yang maha mulia. Kegembiraan itu sebenarnya saya tidak dapat menzahirkan, tapi benar-benar saya merasa gembira. Rasa syukur dan terima kasih di atas uh, anugerah uh, menjadi salah seorang yang terpilih menyunjung kasih kepada Kebawah Duli Yang Maha Mulia. Pas time saya sembahyang betul-betul di depan Kaabah, Saya sangat-sangat terharu. Terima kasih sangat kepada Kebawah Duli Yang Maha Mulia kerana memuliakan tambang haji junjung kasih kepada Kebawah Duli kerana mengurniakan tambang haji mualaf berdiri di depan Ka'bah bersolat di sana. Jadi saya sangat syukur rezeki berada di kota suci bersama-sama umat Islam yang lain melaksanakan ibadah rukun Islam kelima iaitu menunaikan fardu haji ke Mekah. Sememangnya merupakan kesempatan terbaik dan peluang yang sangat berharga bagi saudara-saudara baru ini. Bukan sahaja dapat memantapkan keimanan dan ketakwaan, bahkan dapat meningkatkan lagi penghayatan mereka mengenai agama Islam. Dari Mekah Al Mukarramah, Aziz Ahmad melaporkan untuk berita RTB. Seorang lelaki warga Malaysia, Che Von Tian yang merupakan pengarah urusan bagi Von Hua Hardware Company Sdn Bhd, dijatuhi hukuman penjara oleh Mahkamah Majistret setelah didapati bersalah bagi dua kesalahan di bawah bab 420, hukuman kanun jenayah penggal 22. Siasatan Biroh mencegah rasuah mendapati bahawa defendant telah terlibat dalam konspirasi bersama seorang individu yang bernama Muhammad Azam Zaki bin Haji Muhammad Zain untuk menipu Brunei Shell Petroleum BSP dengan memperdaya BSP untuk mempercayai bahawa BSP memerlukan pembelian 22 sen Master Toolset Pronto 99663 termasuk kabinet roller dari perisyarikan kepunyaan defendant iaitu Von Hua Hardware Company Senderang Berhan. Hasil dari konspirasi penipuan tersebut telah menyebabkan BSP meluluskan dan membuat pembayaran sebanyak rm ringgit. Defendant didapati bersalah selepas perbicaraan di hadapan Majestri Kanan Harunita Zaldaskina, yang telah menjatuhi hukuman penjara selama 2 tahun 6 bulan pendakwaan kes dikendalikan oleh Timbalan Pendakwa Raya Haja Suriana binti Haji Radin. Bahagian hasil Kementerian Kewangan dan Ekonomi mengingatkan syarikat-syarikat yang berdaftar di bawah Akta Syarikat Penggal 39 perlu menghadapkan penyata cukai Peringatan dikeluarkan selepas 16 syarikat tempatan diarah untuk membayar denda setelah wakil-wakil syarikat tersebut mengaku bersalah di Mahkamah Magistrate kerana gagal mematuhi Seksyen 52.1 Akta Cukai Pendapatan Pegal 35 iaitu gagal menghadapkan penyata cukai pendapatan bagi tiap-tiap tahun kewangan. RGS Industri Sinar Berhad, BioVital City Sdn Berhad Green Builder Sdn Berhad, STOB Sdn Berhad dan Pancha Holding Sdn Berhad masing-masing didenda RM5,000 kerana gagal menghadapkan penyata cukai pendapatan bagi tahun kewangan berakhir 31 Disember 2016, 2017, 2018, 2019 dan 2020. Genoise Golden Cultural Development Sdn Bhd dan YGC Construction Sdn Bhd didenda RM4000 kerana gagal menghadapkan penyata cukai pendapatan bagi tahun kewangan berakhir 31 Disember 2017, 2018, 2019 dan 2020. JKM Corporation Seram Berhad dan Top Print Intelligence Seram Berhad didenda RM3,000 kerana gagal menghadapkan penyata cukai pendapatan bagi tahun kewangan berakhir 31 Disember 2018, 2019 dan 2020. SNSS Seram Berhad, Hire Cafe Seram Berhad, Fabritex Seram Berhad, Irsan Singh Seram Berhad, Jaman Jaya Seram Berhad dan Gigi Aranda Seram Berhad didenda RM2,000 kerana gagal menghadapkan penyata cukai pendapatan bagi tahun kewangan berakhir 31 Disember 2019 dan 2020. Manakala Borneo Hills yang didenda RM1,000 kerana gagal menghadapkan penyata cukai pendapatan bagi tahun kewangan berakhir 31 Disember 2020. Seorang warga negara Bangladesh dikenakan beberapa tindakan undang-undang atas kesalahan yang didapati sewaktu operasi bersepadu di kawasan rumah kediaman Kampung Bengkurung yang dijadikan bengkel dan tempat pelupusan kenderaan terpakai tanpa kebenaran yang sah. Operasi diketuai oleh bahagian perlesenan dan penguatkuasaan Jabatan Daerah Brunei dan Muara bersama agensi penguatkuasa dari Jabatan Pengangkutan Daran, Jabatan Boroh, Jabatan Imigresen dan Pendaftaran Kebangsaan, Jabatan Kastam dan Ekses Diraja serta Jabatan Perancang Bandar dan Desa, hasil daripada aduan orang ramai. Jabatan Daerah Brunei dan Muara dalam siaran medianya menjelaskan, beberapa petongan rangka besi dan alat ganti kenderaan ditemui dileraikan untuk dijual berserta 25 kepingkan pendaftaran kenderaan. Kes disiasat di bawah unit pengiktirafan bengkel Jabatan Pengangkutan Daran untuk tindakan lanjut. Sementara itu, pihak majikan juga gagal mendapatkan kebenaran tempat tinggal dari Jabatan Buruh bagi pekerja warga negara asing di bawah bab 86 Perintah Pekerjaan 2009. Jika sabit kesalahan, majikan akan dikenakan denda kompaun RM600 bagi kesalahan pertama dan RM900 bagi kesalahan kedua. Tindakan kompaun di bawah BAP 146 Perintah Eksis 2006 juga dikeluarkan oleh Jabatan Kastam dan excise Diraja kerana memiliki rokok. Satu pas khas turut dikeluarkan dari bahagian penguatkuasaan undang-undang Jabatan Imigresen dan Pendaftaran Kebangsaan bagi pengesahan paspon. Kompaun RM1,000 juga dikeluarkan oleh Jabatan Daerah Brunei dan Muara di bawah Miscellaneous Offence Act CAP 30 dan diberi tempoh tujuh hari untuk membayarnya. Kerja-kerja penggantian discharge valve berukuran 600mm ke atas pam air bersih di loji rawatan air layung tutung masih dalam pelaksanaan. Sebelum itu, Jabatan Kerja Raya Kementerian Pembangunan dalam secara ahbarnya menyatakan beberapa kawasan tambahan akan turut terjejas iaitu Mukim Berakas A, Mukim Berakas B, Mukim Gadong B, Mukim Kilanas dan Mukim Sengkurung bagi daerah Brunei dan Muara, Mukim Keriam, Mukim Kiudang, Mukim Lamunin, Mukim Pekan Tutong, Mukim Rambai, Mukim Tanjung Maya, Mukim Telisai dan Mukim Ukong bagi daerah Tutong. Sebuangan itu, bekalan tangki air biru disediakan di Masjid Muhammad Bolkiah Serusup dan letak kereta tanah perkuburan Pulai. Sebarang aduan berhubung pembekal air bersih hubungi Talian Darussalam 123. Berita Sukan: Bola sepak kebangsaan akan kembali diadakan dengan kejohanan Piala FA Brunei, anjuran Persatuan Bola Sepak Brunei Darussalam (FABD) bakal membuka tiranya Ogos Depan semalam diadakan undian bagi pasukan-pasukan yang ikut bertanding di rumah FABD Berakas Antara yang hadir Pengeran Haji Matusin bin Pengeran Haji Matasan Presiden FABD 32 buah pasukan menyertainya melibatkan 15 pasukan Liga Super dan selebihnya pasukan Liga Daerah-Daerah dibahagikan kepada 8 kumpulan setiap kumpulan mengandungi 4 pasukan format perlawanan diadakan secara pusing keliling. Dua pasukan teratas akan mara ke pusingan kalah mati. Perlawanan suku akhir dan separuh akhir nanti akan dijalankan dengan format timbal balik manakala perlawanan akhir hanya sekali perlawanan sahaja. Kejohanan bola keranjang bagi merebut piala UC1000 sempena Hari Keputeraan. Dua perlawanan berlangsung semalam yang menyaksikan pasukan wanita Propel Trading and Service menewaskan pasukan Goh Hockey perlawanan berlangsung di gelanggang bola keranjang Batu Bersurat Gadong. Dalam bahagian lelaki pasukan Pegasus berjersi putih bertemu pasukan Fatih dan Berhad. Perlawanan agak seimbang dengan kedua-dua pasukan mempamerkan permainan cukup baik. Bagaimanapun Pegasus beraksi lebih cemerlang di suku terakhir perlawanan sekaligus menang dengan keputusan Pegasus 91, Fatih Senai Berhad 88. Malam esok, dua perlawanan bahagian lelaki dijadualkan berlangsung menyaksikan Nuktek berdepan Patriots, manakala Unity menentang Chill.